ini adalah kipas yang saya beli online. Kipas ni menarik sebab dia guna USB Type-C eh. Dan kau boleh check dekat bawah ni, dia ada tempat charger. Ini charger dia. Guna USB Type-C. Okay, tengok USB Type-C. Ini made in China. Okay, lepas tu dia boleh selaras kat sini. Dia boleh ke bawah dan ke atas. Memang sejuk. Ini dia punya kotak. Boleh lipat. Lepas tu yang ni pun boleh lipat. Macam ni boleh ke bawah ke atas. Lepas tu ada set timer. Berapa lama nak timer pun boleh. Dan ni on off. Ni dia punya butang remote lah. Remote control. Kau boleh cabut kan ni. Kau boleh jadikan dia remote control. Jadi memang bagus lah eh. Boleh off. Okay. Lepas tu boleh on balik. Lepas tu kalau nak on, boleh on balik di sini. Jadi memang wadi lah eh. Jadi siapa nak beli boleh beli.